Shalom adik-adik yang tahu lagi nih nyanyi ya, tapi yang belum tahu boleh juga belajar. Oke? Burung pipit yang kecil dikasihi Tuhan, terlebih diriku dikasihi Tuhan. Bunga bakung di padang diberi keindahan, terlebih diriku dikasihi Tuhan. Bunga indah warnanya, satu tak terlupa oleh penciptanya. Terima kasih adik-adik, rajin-rajin di rumah. Jangan lupa selalu berdoa ya. Tuhan memberkati adik-adik. Oke, Kak.